Kita jumpa sekejap lagi. Okay. Hai, selamat petang. Okay, saya sebenarnya dah lama nak kongsi sikit tapi asyik lupa. So, hari ni saya nak kongsilah satu produk yang saya sendiri pakai. Bermula daripada saya berpantang sampailah sekarang. Sudah ada 6 dah seluar ni. Bukan sebab apa. Sebab dia bagus, sebab tu saya nak kongsi. Okay, seluar ni adalah dipanggil Aurora Pants with Condensi. Mungkin anda tak boleh tahu pasal dia terbalik, tapi tak apa. Okay, seluar ni saya pakai masa saya pantang sampailah sekarang. Sebab dia banyak bantu saya menjalankan peredaran darah kaki saya, badan saya, dan juga yang paling penting kalau saya ada masalah kaki ke, urat-urat ke apa, so dia boleh merawat. Malam kalau saya tidur, ya, kita badan kita kadang ada masuk angin ke, bloated ke, esok pagi ataupun sambil-sambil pakai kita boleh rasa macam mana badan kita berangin, angin keluar. Lepas tu kalau malam tidur, esok pagi anda boleh timbang, anda boleh nampak dia punya perubahan. Okay. Okay, senang cerita macam ni, daripada anda pakai seluar legging biasa yang ada tak ada efek kesihatan untuk anda, apa kata kalau anda boleh bertukar dengan Aurora Pants. Ya, memanglah harga dia tu adalah tinggi daripada seluar biasa, tapi yang penting dia punya manfaat pada tubuh badan anda. Sambil anda pakai tu, tak kira satu hari tu, anda boleh dapat dia punya manfaat yang terbaik. Okay, dia ada berapa warna? Ada hitam, ada nude dan juga warna biru ni yang terbaru. Sangat selesa, cuci dia mudah aja. Anda cuma celup, cuci dengan tangan, jangan masuk mesin. Dan dah jemur, anda boleh pakai. So, apa kata kalau anda cuba nak beli apa semua, anda swipe up je. Saya bagi nombor kawan saya, okay? Okay, cubalah. Betul.